berakhir bagi tajuk Bapa Pemodenan. Tema 1, warga berjasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar rakan-rakan semua? Saya berharap agar semua dalam keadaan sehat sejahtera bersama dengan keluarga di rumah. Perkongsian saya pada video kali ini adalah bagaimanakah caranya membuat video pengajaran dan pembelajaran hanya menggunakan telefon bimbit ataupun smartphone. Perkongsian saya di video kali ini adalah bagaimanakah caranya untuk membuat video pengajaran dan pembelajaran di rumah hanya dengan menggunakan telefon bimbit ataupun smartphone. Baiklah cikgu-cikgu, sebelum kita mulakan video tutorial ini, cikgu haruslah mengambil terlebih dahulu video untuk dimasukkan di dalam video pengajaran kita nanti. Di sini saya menggunakan teknik green screen. Yang di belakang ni saya cuma menggunakan kain hijau, kain berwarna hijau, dan kos untuk membuat tempat dia bergantung tu hanya menggunakan batang pahit saja. Saya menggunakan bahan-bahan yang murah dan DIY lah ya, boleh dikatakan DIY, peralatan yang memang sudah ada di rumah dan agak murah kosnya untuk membuat layar green screen. Jadi cikgu-cikgu perlu mengambil terlebih dahulu video yang menggunakan green screen ataupun video biasa saja pun boleh juga. Yang penting latar belakang ataupun background di belakang adalah kontras dengan pakaian yang kita pakai pada masa mengambil video tersebut. Tanpa membuang masa, jom kita mulakan. Baiklah, kita mulakan tutorialnya. Mula-mula sekali cikgu kena install terlebih dahulu aplikasi KineMaster di Play Store. Aplikasi ni percuma saja ya. Jadi macam saya dah install. Jadi tinggal sekarang klik. Ni aplikasi KineMaster ni ya, dia ada yang percuma ya. Memang percuma pun masa kita install, dan ada juga yang premium. Premium ni maknanya yang berbayar lah ya. Ada yang bulanan dan ada juga secara annual ya, ataupun tahun ya, ikut tahun. Setahun lah ya. Okey, jadi kita tidak jadi masalah. Cuma yang percuma tu dia kuranglah dia punya dia punya efek apa semuanya, dan dia ada watermark. Manakala yang kalau kita nak efek ataupun kalau kita nak efek ataupun gambar-gambar yang seperti premium, kalau tidak silap saya macam yang inilah ya. Kita tengok gambar, saya ada screenshot. Okey, baik ya. Kalau kita tengok gambar ni ya, KineMaster dia functionnya dia macam dia ada ni lah. Kalau kita nak mula-mula tu dia ambil subscribe ya, dia akan bagi free 7 hari. Lepas tu kena bayar lah ya. Okey, jadi yang dia untuk yang percuma tu tidak perlu apa-apa. Cuma yang berbayar, yang percuma tidak perlu bayar lah. Memang betul-betul percuma. Cuma kalau tak silap dia ada watermark lah. Terus kepada aplikasinya, tekan KineMaster tu, open. Lepas tu bila dah sampai macam gini paparannya, okey, tekan butang tambah ni ya. Lepas tu kita pilih
16/9 ya, karena itu memang sesuai untuk YouTube lah ya. Jadi sekarang yang kita perlu buat, oke, saya bagi contoh satu dulu ya. Saya bagi contoh satu-satu. Sekarang kita perlu masukkan dulu image sebagai background. Oke, jadi kita pilih image. So, saya punya ni premium, jadi saya ada banyaklah pilihan image ini. Kalau tidak pun, cikgu cuma perlu download ataupun cari di Google banyak gambar-gambar yang percuma ya dijadikan background. Jadi contohnya saya pilih inilah ya sebagai contoh. Oke, ini adalah papan tulis dan berkaitan dengan sekolah juga ya. Jadi sekarang nih ini gambar kan, gambar. Jadi kita boleh drag saja ya ke belakang begini untuk panjangkan dia. Oke, jadi sekarang cukuplah dulu sampai sini. Nanti baru tambah pun boleh. Oke, lepas tu klik di bahagian klip tu, tekan yang di tengah nih ya. Lepas tu kita dia mesti sama ya, sama atas bawah. Jadi caranya kita nak samakan, tekan saja sama dengan tuh. Oke, lepas tu tekan tik tuh ya, supaya gambar ni tidak bergerak-gerak. Kalau kita nampak ya, selalu kan kadang-kadang gambar tuh nampak macam dia jadi sengit lah ya. Jadi itu caranya supaya dia tidak bergerak, kita tekan sama dengan tuh. Oke. Jadi bila dah macam gini, kita tekan layer. Lepas tu pilih di atas ni media. Lepas tu kita masukkan video ya. Tadi kan saya sudah sebut ya, yang kita harus kita sepatutnya memang ambil video terlebih dahulu lah. Baiklah, tadi kan saya dah bagi tahu ya, sebelum kita buat editing ya, editing kita punya video pengajaran ni, kita ambil terlebih dahulu video macam biasa daripada menggunakan handphone ya, menggunakan handphone saja. Kita ambil video macam biasa, lepas tu kita masukkan dalam kita punya klip ni ya, sebagai layer. Okey, ini contohnya ya, ini contohnya video. Video ni berlatar belakangkan menggunakan green screen lah ya. Dia ambil terlebih dahulu macam biasa, gunakan handphone saja. Jadi menggunakan teknik green screen. Kalau tidak pun boleh juga ya, latar belakang kita tu yang penting kalau sebaik-baiknya dinding lah ya. Jadi tidaklah nampak kalau ada orang lalu lalang di belakang tu kan. Okey, jadi contohnya lah kita ambil video ni ya. Sebelum apa-apa kita crop terlebih dahulu. Crop dia, hidupkan mesh tu, lepas tu crop. Yang ini pun crop. Okey, lepas tu atas ni kasih sekat dia begini dan tekan tik. Okey, baik. Sekarang ni masih lagi dia, kita kalau nak ubah apa-apa yang penting kita tekan ya di klip ni. Okey. Sekarang kita nak hilangkan background hijau di belakang tu. Enable chroma key. Okey, lepas tu kita adjust lagi sedikit di sini supaya gambar kita tu jelas ya. Lepas tu tekan enable, tick tadi. Okey, lepas tu kita adjust lah, kita nak letak di tepi kah, letak di sini atau letak di tengah pun mana-manalah ya. Gitu. Okey, contohnya macam begini kan. Macam begini kita tik. Okey, lepas tu kita boleh jalankan dia, kita tengok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macam gitu. Okey, sebelum tu saya kecilkan dulu suaranya. Suara ni sebab nanti saya nak menerangkan tu terang pula suara klip tu kan. Tapi sebenarnya kalau nanti kita nak mengajar, ini bagi dia 200% ya, supaya suara kita menerangkan tu memang jelas. Okey. Okey, ini kan sebab kita nak bagi contoh, jadi kita kecilkanlah ya, kecilkanlah dia supaya suaranya sedikit saja
nanti tidak dengar pula saya nak menjelaskan. Okey, baik begini kan. Contohnya kita dah masuk, background hijau pun sudah hilang ya. Lepas tu kita jadikan begitu ya. Jadi ini seperti ruang kita mengajar di kelas. Okey, baik. Video tadi tu sebaik-baiknya video yang ini nih ya. Video yang kita ambil menggunakan handphone kita tu sebaik-baiknya kita simpan kamera tu landscape ya, betul. Macam ini kan ambil menegak, jadi tu yang ruangan tangan terpotong gitu ya. Sebaik-baiknya landscape lah kita buat. Okey. Lepas tu kita klik. Okey. Contohlah kan, contoh sebelum kita macam klip kita ni kan masuk-masuk kan belum lagi kita bersedia lah contohnya. Okey. Ya, masih salah-salah lagi. Jadi saya bagi contoh saja. Okey, kita tekan di klip tu. Contohnya kita nak potong di sini, kita cuma tekan cari yang gunting ini. Lepas tu sama ada kita nak pisahkan ataupun kita nak potong yang di depan. Contoh ya, saya bagi contoh, saya nak potong yang di depan. Saya akan tekan trim to left of playhead. Jadi dia pendek. Ya. Pendek kan. Jadi kalau salah lagi kita cuma tekan yang macam ini. Jadi balik dia macam biasa. Okey. Baik. Itu kalau kita nak potong. Contohlah kita nak potong di tengah-tengah. Di tengah-tengah ni yang ada salah kita nak potong. Jadi kita tekan di situ. Di klip yang video tadi tu. Cari gunting. Lepas tu split at playhead. Di tengah yang salah kan. Okey. Jadi kita nak mana satu? Di depan ni kan yang kita nak pendekkan ataupun di belakang ni. Okay, contohnya kita nak pendekkan sampai sini. Yang di depan ni kita nak singkatkan dia. Kita cuma tekan dia. Lepas tu tekan gunting. Kita pilihan yang di tengah ya. Sebab di belakangnya yang kita nak potong. Okay. Trim to right of playhead. Nampak? Jadi dia tik begitu. Jadi dia terpotong lah sudah. Okey. Jadi ada jarak kan di sini. Di tengah ni ada jarak. Hilang pula tiba-tiba. Cikgu tekan ini. Lepas tu pastikan dia begini. Lepas tu tekan dan terus seret. Okey, jangan tekan kuat-kuat lah. Tekan sikit saja. Okey. Jadi dia tidak hilang. Okey. Kalau nampak berlapis begini kita geserkan sedikit. Okey. Tidak nampak juga kan? Gitu. Ya. Jadi dia kan berjalan begitu. Okey, itu contohlah kalau kita nak potong di tengah tu. Jadi caranya begitu ya. Kita boleh potong klip kita tu supaya dia mana yang bahagian kita tak nak tu kita akan boleh buang dia di tengah, biarpun dia di tengah-tengah ya, jangan risau. Contohnya lah kan kalau ambil video, saya sendiri pun ambil video pandai salah-salah kan, salah-salah di tengah, kena ulang lagi balik. Kadang-kadang kan kita ambil video tidak ada skrip ya, jadi kita nak potong di tengah-tengah tu risau. Macam mana potong tengah-tengah? Okey, jadi saya ulang sekali lagi. Kita ambil di sini contohnya, tekan yang klip tu, cari gunting, lepas tu split at playhead. Sebab kita bukan potong yang di depan atau di belakang. Kita nak pisahkan terlebih dahulu klip tu. Kita nak pisahkan. Tekan yang tick tu, lepas tu barulah kita pilih klip mana yang kita mau kasih pendek. Yang kita mau buang. Contohnya yang di belakang ni, tekan klip yang kita nak buang. Sampai mana, contohnya sampai sini. Okey. Lepas tu kita cari gunting. Lepas tu kita nak potong yang di depannya. Kita tekan trim to left of playhead. Tekan. Gitu. Jadi depannya yang terpotong. Baru tekan yang tanda right tu. Okey. Kalau salah lagi, kita balik saja. Macam undo lah tu. Ya, undo. Jadi kita tekan itu. Okey. Baik. Ini cara nak masukkan, mula-mula tadi background. Lepas tu kita nak masukkan video kan. Okey, kita masukkan video. Lepas tu kita potong-potong videonya ikut mana yang kesesuaian kan.
Oke, sekarang kita nak masukkan gambar. Contohnya, kita nak masukkan gambar di dalam kita punya video nih. Oke, contohlah kan kita nih mengajar perkataan ataupun suku kata KV-KV lah. Contohnya kita nak masukkan gambar apa? Gambar buku kah contohnya ya. Ataupun gambar apa? Nanti saya tengok dulu dalam saya punya apa nih. Yang penting gambarnya tuh memang sudah ada ya. Gambar tuh memang sudah ada. Kita nak masukkan. Oke, cari saja di Google. Banyak gambar ataupun image yang percuma di Google. Cari. Ya, contohnya lah kan kita mengajar BM. Lepas tu kita nak masukkan. Oke, saya nak pindah ini pergi ke tepi. Saya nak masukkan contohnya. Kita tengok dulu apa yang ada dalam kita punya handphone. Lepas tu layer, tekan media. Oke, lepas tu saya nak masukkan gambar apa ya. Oke, saya nak masukkan slide lah. Slide ya. Slide saya membaca contohnya. Ini kan dia tertutup kan. Oke, jadi caranya kita bagi dia mengambil di situ. Di tempat kita punya ini. Kita punya apa nih? Kita punya whiteboard tuh. Bukan whiteboard, papan tulis. Ya. Kita nak masukkan di situ. Jadi kita ada menerangkan di tepi nih kan. Kita tik saja. Oke, sudah. Lepas tu dia. Contohlah begini kan. Contohlah nih. Ini. Itulah saya kecilkan tadi suara yang menerangkan. Sebab menerang nih. Yang saya punya video ni bukan menerangkan pasal slide nih ya. Nah, jadi begitulah. Macam lakonan betul-betul lah ya. Menerangkan pasal slide. Oke. Jadi kalau slide ni kita nak cara dia masuk macam mana, kita letak animation. Oke. Animation tu macam mana? Nak yang daripada kanan ke, lepas tu dia punya slow-nya macam mana ya? Pilih 2. Oke. Ini contoh saja ya, sebab kita nak tunjukkan macam mana kita nak masukkan kita punya slide pengajaran, gambar kah ya. Kita nak masuk dia ni, kalau KineMaster dia boleh banyak layer ya di dalam. Sekali jalan dengan gambar, dengan video, boleh sekali jalan. Boleh sekali lapis-lapis tu ya. Layer tu maknanya lapis-lapis tu ya, satu kali gerak. Oke. Oke, contohnya begini kan. Contohnya begini, kita tengok di ni kan ada lagi di bawah kalau tidak nampak kan. Gitu. Oke. Dia ni ada berapa layer sudah. Ini gambar, ini video, ini gambar lagi balik ya. Slide saya tu saya daripada slide saya tukarkan dia kepada gambar, bentuk gambar JPG ya. JPG, JPEG ya, JPEG. Oke, jadi slide itu satu-satulah saya jadikan dia seperti gambar, lepas tu masuk dalam sini. Jadi tinggal saya menerangkan di sini. Oke. Kita bacalah, ambil video, lepas tu kita terangkan pasal slide kita. Lepas tu kita nak tukar lagi slide kita. Oke, sebelum tu slide tadi animation masuk sudah, animation keluar lagi. Kita cari sini out animation. Oke. Jadi kita nak fade pun boleh, lepas tu berapa macam mana dia punya apa nih kecepatan dia ya. Tekan. Oke. Ikut terpulang daripada cikgu macam mana kita mau. Oke, contohnya kita nak masuk lagi kan tadi yang ini kan saya sudah pindah. Oke, yang ini saya pindah pergi tepi kan. Jadi yang di sini pula masih di tengah. Yang sebab kita potong kan tadi yang ini. Oke. Kita potong tadi tuh. Jadi yang itu di tengah. Ini di tengah sudah. Kalau kita nak pindah pun dia pergi tepi boleh. Kita nak di tengah pun tetap boleh. Kita nak di sini pun boleh terpulang. Tapi yang sebaik-baiknya kalau sudah di tepilah semua kan. Kecuali sudah habis pengajaran contohnya kan. Begitu. Jadi lepas tu di sini kita mau lagi masukkan slide lain lagi. Contohnya tekan saja media, slide ke ataupun video pun semua boleh kita masukkan ya.
Okey, contohlah saya nak bagi contoh. Sekarang kita masukkan dua satu kali. Nampak macam kembar. Itu caranya orang buat. Ya, tekan saja media tadi kan sudah tekan media. Kita mau masukkan video lain lagi. Okey, kita tekan. Sama juga caranya, tekan video yang baru masuk tu. Lepas tu kita cropping dulu dia. Crop. Okey. Kita crop dulu begini. Okey, lepas tu kita hilangkan dia punya ni. Kita tekan chroma key. Enable. Lepas tu kita adjust. Adjust sikit. Okey, contohnya begitu kan. Lepas tu kalau sudah puas hati. Ini kan kecil. Sekarang kita besarkan. Okey. Itu kan di sini ada gambar saya satu. Ini lagi satu. Jadi orang sangka kembar. Itu teknik lah ya. Sebenarnya dua video. Itu kebaikannya KineMaster ni kan. Nampak macam, okey, saya kecilkan dulu suara. Takut nanti bila saya menerangkan dia jadi apa. Okey, inilah teknik jadi macam kembar. Kan? Okey. Yang ini. Ini sebab tadi kita potong-potong kan. Kita potong-potong. Jadi pindah dia gitu. Okey. Itu kalau nak samalah. Kata bergerak. Okey, macam kawan-kawan pula kan. Okey. Itu ya. Jadi sama ada video kah ataupun gambar kah kita nak buat layer-layer begini. Berapa layer pun dia boleh. Panjang ni ya, ke bawah ni. Boleh. Belum lagi kita nak masukkan apa ni. Hiasan-hiasan lain. Macam stiker kah apa ya. Okey, jadi macam gitu kan. Okey, contohnya di sini saya nak masukkan lagi. Saya punya layer lain lagi, image. Image tu yang tidak bergerak lah. Kalau video tu yang bergerak kan. Kita masukkan lagi yang bacaan tadi tu. Okey, bacaan. Kita masukkan slide kedua. Okey. Kalau sudah tik saja ya. Lepas tu ini kita boleh panjangkan, pendekkan. Durasi kita punya slide tu. Okey. Lepas tu kita boleh adjust dia begini. Kat tengah-tengah. Okey, gitu kan. Okey, bila kita sudah adjust, tekan tik. Okey, jadi kita jalankan dia begini. Okey, sambung lagi. Ya. Okey, jadi apa-apa saja. Ini slide ni contohnya ini gambar. Jadi kalau gambar-gambar daripada internet banyak kan kita boleh masuk saja ya, download ke handphone. Lepas tu nanti kita keluarkanlah di sini sebagai layer. Lepas tu kita terangkanlah gambar-gambar tu. Contohnya ndak mengeja kah ya. Meja contohnya, gambar meja lah kita. Bola begitu masukkan. Semua ya, senang. Tidak, ini cuma menggunakan handphone saja boleh sudah membuat video PDPC ya, untuk mengajar ya. Jadi orang kata memudahkan ya, tidak perlu pakai laptop pun boleh ya, gunakan handphone saja ya. Ada berapa ramai juga guru-guru di luar sana yang tidak memakai, lebih selesa memakai handphone untuk membuat video pengajaran ya. Yang penting orang kata cara kita menyampaikan tu ya, menyampaikan pengajaran tu menarik minat murid-murid. Okey, jadi apa lagi kita nak tambah? Contohnya kita nak tambah stiker, tekan layer, lepas tu tekan stiker. Ada banyak stiker di sini. Okey, kita nak masukkan contohnya ada banyak stiker. Ya, kalau premium ni itulah yang bestnya. Dia ada banyak stiker-stiker yang kita boleh masukkan. Okey. Macam-macam lah di sini ada ni. Okey, kita bagi contoh saja ya. Bagi contoh. Nak masukkan stiker. Okey, lepas tu tidak nampak kah? Nampak juga ya, itu stikernya. Kalau nak panjangkan stiker ni boleh. Panjangkan dia begitu. Ya. Okey, jadi saya rasakan ini semua memang apa ni?
senang lah. Oke, contohnya lah tadi kan kita punya video nih. Video kita nih tadi yang saya ambil nih. Ya, suaranya tidak sesuai lah. Contohnya tidak ngam lah ya. Macam mana kita nak masukkan audio? Oke. Kita kecilkan dulu, matikan dia punya suara. Oke, lepas tu kita record suara. Record suara ya. Kita tekan nih record. Oke, sebab kali pertama. Oke, jadi kita tekan start. Asia menanam nanas. Asia turun ke tanah. Dia hendak menanam nanas. Begitulah contohnya. Oke, tekan stop. Lepas tu dia auto masuk di sini. Ya, oke, mari kita dengar. Asia menanam nanas. Asia turun ke tanah. Dia hendak begitulah lebih kurang ya. Kalau tidak sesuai lagi, tekan saja yang audio tadi, lepas tu tekan yang gambar tong sampah tu ya di tepi sebelah kiri. Oke. Kita dah masukkan stiker, belajar masukkan gambar, belajar masukkan belajar masukkan video. Oke. Sekarang kita nak masukkan pula cara masukkan lagu. Contohnya lah kalau nak lagu back sound lah ya, lagu. Tapi tidaklah lagunya kuat daripada suara orang mengajar ya. Kita masukkan yang yang inilah simple-simple saja. Tidak perlu kuat sangat. Tekan audio. Lepas tu ada pilihan music di sini. Memang yang disediakan oleh disediakan oleh KineMaster. Ya, kita pilih di sini. Ikutlah kesesuaian. Kita punya kita boleh ulang-ulang juga masukkan audio ya, sebab kadang-kadang audio ni pendek, kita punya klip pula panjang. Okey, baik, di sini kan kita nak masukkan audio music. Kita cuma carilah lagu yang bersesuaian, yang mana kita suka lah ya. Okey, kita pilih banyak pilihan ya. Kalau KineMaster ni dia ada memang ini bukannya copyright claim ya. Jadi kita boleh masukkanlah audio situ. Okey, tekan tambah ni. Lepas tu yang tick tu kita tekan. Okey. Lepas tu kita mainkan begini kan. Okey, tapi dia ni masih lagi kuat ya, kuat bunyinya kan. Nanti kuat daripada bunyi orang menerangkan. Kita tekan klip yang audio ni, music ni, kita lepas tu cari yang macam speaker tu. Dia 100% kan di sini. Jadi kita turunkan dia sehingga beginilah. Tersalah kuat-kuat sangat ya, 8 ke 10 11 ke gitu. Ni 13 okeylah ni ya. Tekan tik, jadi suara kita pun didengar. Okey, suara kita didengar. Sekejap ya, saya bagi panjangkan terlebih dahulu yang klip tu tadi, klip ni, supaya saya membacanya dia dia cukup lah ya. Okey. Lepas tu contohnya baru kita nak masukkan suara ya. Record suara. Tekan record. Lepas tu kita cakap. Okey. Start. Asia menanam nanas. Asia turun ke tanah. Dia hendak menanam nanas. Dia mencangkul tanah. Tanah itu keras. Dia bekerja kuat walaupun hari panas. Stop. Okey, jadi kita punya audio sampai sini. Tapi kita punya video klip tu sudah lebih, jadi kurang. Jadi kita boleh tarik yang video klip tu sama dengan kita punya audio. Okey? Lepas tu turunkan ke bawah, tekan yang right tu. Okey? Jadi kita dengar balik suaranya.
Asia menanam nanas. Asia turun ke tanah. Dia hendak menanam nanas. Dia mencangkul tanah. Tanah itu keras. Dia bekerja Ini belum kuat smooth lah walaupun ya cikgu. Ini belum smooth lah kalau dikira. Editing yang basic saja ya, yang simple. Tapi yang penting cikgu-cikgu semua tahu pertama cara nak masukkan background terlebih dahulu ini ya. Saya tik nih. Lepas tu cara nak masukkan video. Okey. Lepas tu tadi video tu kita nak crop. Lepas tu kita nak chroma key. Kalau kita punya background tempat kita ambil video tu bukan latar hijau atau biru, maksudnya kita tidak gunakan chroma key, tidak perlulah tekan chroma key ya cikgu-cikgu. Tidak payah enable, biarkan sajalah dia ada backgroundnya, tidak apa-apa juga ya. Sebagai permulaan saja kan kita buat begini, bukannya kita semakin lama kita praktis buat, semakin mahir. Lama-lama kita punya editing, kita punya video akan semakin bagus dan tidak mustahil cikgu akan buat lebih baik daripada yang saya buat pada hari ini ya. Tujuan saya cuma untuk membantu rakan-rakan membuat video PDPC sehingga berjaya. Maksudnya cuma menggunakan handphone saja, tapi boleh buat satu video PDPC untuk menyampaikan ilmu kepada murid-murid kita di rumah ya. Okey, baiklah cikgu-cikgu. Apabila dah selesai ya kita punya video tu ya. Jadi kalau diikut di sini dia punya background ni panjang lagi kan. Tapi video kita tu pendek saja. Jadi kita cuma klik yang sampai mana kita nak, okey, tekan yang background ni. Lepas tu ya, kita tekan lagi gunting tu. Tekan yang kedua ya, trim to right of playhead. Klik. Jadi lepas tu yang tick ni kita tekan. Jadi dia ngam-ngam lah ya sampai sini. Ngam-ngam. Kan? Okey, dan yang lagu ni pun panjang. Jadi kita klik itu. Lepas tu kita turunkan dia ke bawah. Buat macam gini. Klik. Okey. Lepas tu di bawah ni dia gunting tu di bawah kalau untuk lagu. Trim or split. Jadi sama juga kita tekan yang kedua. Trim to right of playhead. Jadi kita nak dia stop sampai situ. Dan lagu ni kalau terlalu besar tadi, tekan yang speaker tu, dah kita tukar dia, kecilkan dia suara ya, sebab kita ada record audio kan di sini. Okey, jadi kita ambil sampai yang bacaan sini sajalah. Okey, kita tidak perlulah ambil yang yang klip kedua ni. Kita nak sampai sini saja. Okey, sekejap yang ini kan saya nak delete. Okey. Dan yang ini pula yang ini kita delete yang belakang ni. Delete. Okey, yang ini lebih kan. Okey, tak apalah tu. Kita pendekkan dahulu yang lagu ni. Sama ada kita potong dia macam tadi ataupun kita heret dia begini. Okey. Lepas tu bagi turun, tekan tick tu. Sekarang video pula lebih. Jadi kita pendekkan pun boleh. Sebab ikut yang suara tu saja ya. Ikut suara, tekan dia, bawa dia kemari. Okey. Kita tengok ya, suara tu ngam. Okey, tekan yang ini yang kita nak potong, cari gunting, lepas tu trim to right of playhead, tengah juga. Okey. Dan sama juga dengan background. Kita potong dia. Jadi dia ngam-ngam ya. Lagu ni lebih pun kita boleh just drag saja dia begitu, ataupun potong macam tadi boleh juga. Tidak jadi masalah ya. Okey, jadi cuba kita mainkan dia.
Asia menanam padahal nanas. tadi video Asia turun ke tanah. Dia hendak padahal video ni suara lain suara video, tapi yang saya dah kecilkan suara video ni kan. Saya dah kecilkan, yang ini pun saya dah kecilkan. Okey. Lepas tu kita cuma pakai recorder, ya, record suara tu, record semula. Okey, kita dengar balik. Asia menanam nanas. Asia turun ke tanah. Cuma yang tidak syoknya dia punya video tadi, sebab lain suara, lain yang ini kan. Tapi kalau kita ikut suara yang sebenar kita record pun boleh juga, tidak jadi masalah. Okey, jadi bila dah selesai macam gini, sudah puas hati, okey. Okey, baiklah. Bila dah puas hati dengan video kita ni, ya. Ini saya bagi contoh cuma 16 saat saja. Okey, cikgu boleh buat okey. 8 ke 10 minit lah, itu sebaik-baik video, ya. Okey, jadi membuat macam begini sampai dah puas hati, kita tekan yang sebelah kanan atas ni, ya. Tekan. Lepas tu kita pilih yang di sini, kita ikut storage. Kalau yang ini HD juga, ya, 720 pixel. Lepas tu yang frame rate dia ni 30. Itu yang biasalah. Jadi kalau kita nak yang lebih lagi, menggunakan lebih dia punya MB, ya. Tengok di sini, ini 17 MB. Yang 720 dia cuma 7 MB saja, ya. Jadi kita pilih, kalau nak pilih yang ini pun okey. Yang penting dia sudah HD, ya. Kalau FHD tu maksudnya full HD. Okey, kita tekan export. Okey, sekarang dia export video kita tu, ya. Jadi nanti kita akan cari di bahagian storage, ya. Kita punya video lah dalam handphone ni, dia ataupun album, cari bahagian export, ya. Jadi dia memang akan tersimpan dalam satu folder lah di situ. Jadi selepas itu, sama ada cikgu nak hantar terus melalui WhatsApp kelas, boleh juga, ya. Kita pergi cari export. Cari di bagian ini export, ya. Okey, jadi kita dah siap. Kita boleh hantar, share, tekan send. Lepas tu kita nak send ke mana? WhatsApp ke, ataupun kita hantar ke Telegram group ke, boleh, ya. Banyak cara kita nak hantar. Ataupun kalau cikgu-cikgu ada channel YouTube, cikgu-cikgu boleh upload lah ke channel YouTube. Upload, ya. Cuma upload private kan dia, ataupun unlisted kah, ya, khas untuk murid kita saja. Jadi saya ingat ini saja, tapi kalau ada apa-apa masalah, ya, yang cikgu ingin tahu mengenai editing video pengajaran menggunakan KineMaster ni, cikgu typekan di ruangan komen di bawah video ini, ya. Dan saya juga akan saya juga akan memberikan cikgu sedikit bahan. Cikgu cuma dapatkan saja di linknya di bawah video inilah, ya. Cikgu itu saya bagikan secara percuma, ya. Sebab saya pun bukannya menjual, saya tidak ada apa-apa. Yang penting berkongsi kepada cikgu bagaimanakah caranya membuat video PDPC menggunakan smartphone ataupun telefon bimbit sahaja. Sampai berjumpa lagi di lain tutorial. Sekiranya cikgu rasakan video ini bermanfaat, jangan lupa tekan like, komen dan share kepada semua rakan-rakan cikgu di luar sana. Semoga pahala kita sentiasa mengalir kerana berkongsi. Jangan lupa subscribe juga, ya, channel ini supaya saya bertambah bersemangat untuk membuat video tutorial lain selepas ini. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.